Assalamualaikum guys Ok hari ini saya baca dalam buku ni Iaitu dalam perkembangan pas pasca kemerdekaan uh, Semenanjung tanah Melayu memperoleh kemerdekaannya daripada pihak Inggeris Britain pada tahun 1957 Yang kemudiannya dikenali dengan Persekutuan Tanah Melayu Walaupun telah merdeka negara, -negara ini terus berada di bawah naungan organisasi negara-negara Commonwealth Commonwealth of Nations yang memaksa bekas tanah jajahannya menerima pelbagai syarat dan peraturan yang telah diaturkan secara halus dan berstrategi. Sesungguhnya peratusan umat Islam pada hari pertama peristirahan kemerdekaan persekutuan tanah Melayu ialah 80% atau menyamai jumlah 4 juta orang daripada jumlah keseluruhan penduduk ini. Selepas itu umat Islam dipaksa untuk menerima syarat kerajaan kepada orang asing yang telah diperkenalkan oleh penjajah Inggeris sebagai sebahagian daripada syarat-syarat kemerdekaan. Walau walaupun peratusan tersebut berubah menjadi 50%, kepada tujuh juta orang setelah beberapa tahun berlalu. Orang adalah sebagai nombor 30% orang Cina dan 8% orang India yang beragama Hindu dan selebihnya sebanyak 7% adalah beragama Kristian, Sikh dan lain-lain agama. Majoriti masyarakat Cina dengan jumlah penduduk yang sangat besar berada di bandar-bandar dan kebanyakan daripada mereka adalah para penombor. Malah mereka juga mengawal aktiviti perdagangan dan mempunyai kedudukan yang sangat kuat dari sudut ekonomi. Adapun masyarakat India yang beragama Hindu pula mereka menjadi pekerja di ladang-ladang getah bagi bagi syarikat Inggeris manakala masyarakat Melayu Islam pula kebanyakan daripada mereka ditempatkan di desa-desa dan kawasan luar bandar. Kegiatan mereka tertumpu dalam bidang pertanian, perikanan serta industri kecil dan sederhana. Hanya sebilangan kecil sahaja dalam kalangan mereka yang mencapai tahap kehidupan yang tinggi. Persekutuan Tanah Melayu itu dibentuk daripada sebelah buah negeri seluruh semenanjung manakala Singapura dan tiga buah negeri di utara Borneo Sarawak, Brunei, Brunei dan Borneo Utara yang dikenali sebagai Sabah kekal berada di bawah penjajahan pihak Britis pihak Inggeris Pertabiran negara ketika itu berasaskan sistem federalisme atau persekutuan apabila setiap negeri memiliki kuasa peringkat negeri masing-masing untuk menguruskan ala ahwal agama urusan tanah dan pihak berkuasa tempatan yang ini majlis pembandaran setiap negeri memiliki dewan perwakilan sendiri yang dikenali sebagai dewan undangan negeri DUN para anggotanya dipilih sebagai sistem sebab dipilih melalui sistem demokrasi dengan diadakan pilihan raya secara khusus di negeri tersebut di samping dilaksanakan pilihan raya umum bagi kawasan parlimen yang merupakan dewan tertinggi bagi bagi mentadbir urus al-ehwal negara Adapun bagi setiap negeri itu seorang raja atau sultan yang memerintah. Tiap-tiap sultan itu perlu memiliki simbol kekuasaan seragamnya seorang raja atau ratu di Britain. Kecuali negeri-negeri yang diperintah oleh seorang pemerintah Inggeris semasa zaman penjajahan. Selepas kemerdekaan, seorang gubernur akan dilantik oleh kerajaan pusat. Manakala seorang yang dipetua agung akan dipilih dan dilantik daripada kalangan raja-raja tersebut. Uh, itulah uh, untuk uh, point, uh, tajuk tersebut. Jadi kalau nak tahu lebih detail, nak lebih menarik, kau orang boleh beli uh, uh, buku buku ni di link yang mesti akan di bawah ini. Itu saja. Assalamualaikum, Papa Roger.